syaratan. Baik. Soalan seterusnya. Sah atau tidak semayang perempuan itu jika tidak memakai baju dalam? Biarlah dia tanya. Dia kata maliknya seorang sesoalan. Dan ni ada 100-200 orang, 200 soalan. Bagus. Nah, bila ada 200 soalan, kita tak acik, tak apa hukum. Kita acik soalan. Nah, ha. Belajar buat soalan, tapi mesti ada benda kita tak tahu. Nah, ha. Mana kata, bak agama saja, bak dunia pun tak bergerak. Kita nak jahit buat ni, tak mahu gaya. Kita boleh kebor. Nah, ni rakyat repang, jahit lain lelaki. Nah, ha. Boleh kebor juga. Nah, bukan kata bak akhirat saja. Nah, hak kita tahu dah. Nah, ha. Jadi dia orang puan ni semayang tak pakai baju dalam. Sah ke tidak? Dia tak pakai baju dalam, baju dalam lah. Baju dalam tu baju benda ni, dia tanya. Baju dalam, coli dia. Ha? Ha, baju sebelah dalam. Mana tak pakai baju dua lapis? Tak pakai baju dua lapis? Ha, ingat tak pakai, tak pakai coli dia tu. Baju dalam, baju tak pakai berat. Faham tak? Ha. Dalam kira kita bukan segedik sangat. Tak? Ha, baik. Hukumnya, dia tak pakai baju belah dalam. Nah, tidak sah semayang jika belah luar pun dia tak pakai juga. Ha, faham? Tak faham? Maknanya kalau dia pakai baju belah luar saja, nah, tak nampak dah aurat dalam. Nah, duduk bangun dia, tak nampak dah selapis dia. Sah lah semayang dia. Hak kita kata tak sah tadi, dah belah dalam tak ada, luar tak ada juga. Nah, ha, tu pekoh. Dia nak main minda, biar dah dia cerdik kan. Nah, ha, dia gitu. Jadi sunat saja hukum orang-orang pakai baju dua lapis. Sunat, faham baik? Supaya tak bayang tubuh dia. Sebab kita kena putih. Nah, ha, tapi kalau kita pakai selapis, jenis baju jenis warna gelap. Warna gelap baju bunga ini boleh semayang ni baju gini. Apa tak boleh semayang? Pakai stoken bila kita sujud tak lapuk tapak kaki. Baju kurung syaratnya kena kacing kat ni. Kalau jadi terbuka gini takut masa kita angkat tangan jatuh gini tak sah. Nampak lengan. Ataupun pakai sarung lengan. Ha, sah baju kurung semayang. Jibat gini sah dah. Tak syarat pakai kena. Nak ha, sah dah pakai jubah. Cuma nak jaga kaki kena pakai sarung kaki. Nak sah. Kemudian tangan ni kena kacing sini ataupun masuk sarung lengan tu. Oh, yang mahal. Ha. Ha tu ha sekat ni. Takut bila kita angkat Allah, kat ni tak sah. Jadi boleh pakai baju gini. Jangan kita duk fikir baju putih itulah sah semayang. Baju kurung ke baju bebek sah belaka. Caranya hanya nampak muka dengan dua kat ni saja. Faham tak? Ha. Bolehkah barang perhiasan yang ada loceng digantung di luar rumah? Barang perhiasan yang ada loceng, lepas tu gantung luar rumah, kok mana pula? Ha? Ah, ingat kira tubuh. Pak bunyi keting, keting, keting tak boleh. Makruh. Pendapat ramai kalangan ulama. Tengah ulama kata haram. Nah. Ha. Kan dia ganti dia angin, ya? Keting, keting, jangan pakai. Nah, kerana itu sangat disukai oleh orang-orang kafir. Nah, ha, Nabi tak berahi. Nampak? Sebab tu berlaku khilaf pakai ketuk. Ketuk kaki tu, kaki ada loceng. Kalau kita pakai loceng dan ada kaki, gelang kaki, khilaf ulama, orang ramai kata haram kalau ada loceng. Setengah ulama je kata harus. Setengah ulama je. Syarat pakai di rumah depan suami. Muncul suami, tak goda suami. Suami tengok keceng, keceng, keceng. Haa, mari dah. Kucing dah. Kucing siang lah parah. Nak? Haa, boleh lepas kepuk. Dah maknanya, luar rumah haram tak ada khilaf. Sebab tu loceng, Nabi tak suka. Nampak? Haa. Jadi tak suka gantung lah benda gitu. We cannot buat main sudah. Ha. Gantung benda lain banyak lagi. Nak? Benda-benda lain boleh gantung. Ya, gantung napis teh. Napis satang, jujuk damai juga kalau kita pandai gubah. Nah. Ha. Semasa musafir semayang jamak yang sebenarnya boleh dilakukan berapa hari? Ya, dengar malik. Kita musafir nak jamak berapa hari boleh?
Eh? Ha, dengar. Dia panjang. Kalau kita hurah panjang, berbelik-belik. Kita hurah hak pendek dulu. Kita nak pergi Kuala Lumpur. Eh? Pasti nak balik mana? Baik. Nak pergi Kuala Lumpur berapa hari? Nak pergi 4 hari ataupun lebih. Maka dalam jalanan ke Kuala Lumpur boleh jamak kosar. Siapa di Kuala Lumpur tak boleh. Balik boleh pula. Sebab kita nak duduk 4 hari, maknanya hilang nama nama musafir. Tapi kalau kita nak pergi, tak sampai 4 hari, 3 hari saja. Nak lama mana mak nak pergi Kuala Lumpur ni? 3 hari je, atau 2 hari, atau 1 hari, atau setengah jam. Dalam jalanan boleh, sampai Kuala Lumpur boleh, balik pun boleh juga. Sampai ke Mamang baru dah boleh. Sebab 3 hari, tak lama lagi mungkin, masih lagi orang musafir. Faham? Pakai waktu dulu. Jangan pelik. Soalan seterusnya. Seorang perempuan terkandung 2-3 bulan baru berkahwin. Untuk menutup madu, mana hukum pernikahan tersebut dan status anak tersebut? Kabur tak dia? Ini? Hukum perkahwinan sah. Jika ada wali, ada saksi, cukup syarat berlaku semua. Nah, sah nikah dengan perempuan mengandung. Yang tak boleh, yang tak sah nikah, berkahwin dengan perempuan mengandung yang ada suami. Nampak lagi? Okay. Mengandung ada suami. Cuma suami balik. Faham tak? Pergi dua ni lah. Duduk balik, duduk masuk hutang. Hilang pun tak tahu. Sempat 5 bulan lah. Tak sah juga nikah. Faham tak? Walaupun suami tak balik. Nak sah nikah, kena ada surat kodi, mati dah suami. Faham? Mengesahkan 2 tahun lah. Memang mati lah. Tak? Gitu. Ni mengandung daripada hak tak ada suami. Boleh kahwin